Bermula dengan kerjaya seorang pempengaruh, Sharifah Rose mula mengorak langkah sebagai anak seni dan masih mengekalkan imejnya yang sopan berhijab. Rose tak pakai tudung masuk umur 15 tahun. Masa tu baru akhir balik kan, orang kata. Dekat sekolah pula semua orang pakai tudung. Dia rasa macam masa tu pengaruh rakan sebaya lah. Waktu tu Mak Rose ada pesan, betul ke nak pakai tudung awal? Ia tak nak macam enjoy dulu ke? Sebab Rose pakai tudung dulu. Lepas tu Rus rasa tak apalah, masa kan datang dosa sendiri berbudak kan, macam a bit lurus bendul. So masa tu Rus ambil keputusan untuk pakai tudung sampailah sekarang. Kalau Mak Rus dia tak adalah risau pasal jodoh-jodoh ni. Dia kata macam you enjoy je your life, you explore je you nak buat apa, sebab dia, sebab parents Rus kahwin awal. So dia dah go through tau benda tu. So dia kata you enjoy, you buat dulu apa yang you nak buat. Explore dulu your full potential in your career. Bila you dah betul-betul ready, then you settle down. Nasihat Mak Rose, every time kalau Rose berjumpa or berkenalan dengan someone lah, dia selalu pesan, cinta, rupa paras, sweet, takkan kekal forever. Dia kata you need someone yang stable, not only financially, emotionally, everything kena stable. So when he comes to your life, dia akan balance everything in your life. So dia kata pilih lelaki yang compliments you lah. Yang dia punya kriteria yang dia tetapkan, Rose rasa a good family background kot, tu je. Rutin kecantikan Rose dengan Mak Rose yang sama, mungkin kita pakai almost similar product. Kita pakai retinol kills tu. Memang kalau Rose beli je, dia akan rembat dulu. Other than that, kita orang suka pergi bercuti kot. More like relax, time together, macam tu je lah.